Assalamualaikum, selamat datang dan selamat kembali ke channel YouTube Syafiq Syafiee. Okey, untuk video kali ini saya akan kongsikan kepada anda 5 tips untuk jimat minyak kereta. Tapi sebelum tu, macam biasa guys, jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel saya ni ya. Tekan je button subscribe kat bawah tu, okey. So, jom saya akan kongsikan 5 tips untuk jimat minyak kereta. Tips yang pertama, pastikan tekanan angin tayar kereta anda diisi dengan betul. Sebab apa? Sebab tayar yang kurang tekanan angin akan membuatkan kereta anda menjadi lebih berat. Macam mana boleh jadi lebih berat? Sebab bila tayar lembek, permukaan tayar pada jalan akan lebih banyak. So, terjadilah geseran tayar yang berlebihan. Macam mana nak tahu tekanan angin tayar yang betul? Anda boleh cek berapa tekanan angin tayar kereta yang diperlukan di belah pintu pemandu. Dekat tepi tu ada tulis berapa tekanan angin tayar yang diperlukan. Tips yang kedua, kurangkan berat kereta. Macam mana nak kurangkan berat kereta? Nak kena buang si belakang ke? Takkan nak cabut enjin kan? Tak. Korang jangan buat macam tu, okey? Dia macam ni, jika ada barang yang tak diperlukan dalam kereta, korang kena keluarkan untuk kurangkan berat kereta. Seperti kasut, baju, sampah atau apa-apa yang korang tak guna atau tak diperlukan. Lagi satu, kalau kereta korang dah kotor sangat, pergilah hantar car wash basuh ataupun korang boleh basuh sendiri, okey? Takkan korang nak tunggu sampai kereta korang berubah warna pula daripada putih kepada coklat teh ais. Tu dah teruk dah guys. Betul ke basuh kereta ni boleh kurangkan berat? Betul, sebab habuk atau pasir yang melekat itulah yang menyebabkan salah satu punca kereta korang menjadi berat. Tips yang ketiga, servis kereta mengikut jadual yang telah ditetapkan. Tukar minyak hitam bila dah sampai masanya. Tukar spark plug, tukar tali kipas, tukar penapis udara dan macam-macam. So, bila kereta anda dalam keadaan baik, kereta happy, anda pun happy. Sedap bawa, kereta korang memang akan jimat minyak. Kalau yang mana servis di service center tu, anda kena ikut jadual yang telah ditetapkan. Dan tukar apa yang wajib, ditukar pada kilometer yang telah ditetapkan. Kalau servis di luar, anda boleh tanya suggestion dalam kelab-kelab kereta ataupun pomen yang bertauliah yang anda percaya untuk periksa kereta korang. Tips yang keempat, pandu pada kelajuan yang betul. Macam mana? Contoh, kalau dekat highway tu, dia punya high kelajuan maksimum dia adalah 110 km/jam. Kalau anda bawa 110 km/jam, cuba maintain 110 saja. Jangan sekejap tiba-tiba 110, lepas tu 1-2 saat, lepas tu korang naik 1-2, 1-3, 1-4. Lepas tu tiba-tiba anda bawa 90 km/jam. Kalau anda bawa macam tu, ia akan meningkatkan penggunaan minyak yang sangat ketara. Lagi satu, semasa memotong, pastikan keadaan selamat, jarak dan kelajuan yang okey dengan kereta di hadapan untuk mengambil ajak sebelum memotong. Berapa kelajuan yang boleh jimat minyak? Okey, kelajuan yang paling menyebabkan minyak adalah 90 km/jam. Kalau macam saya memandu Honda City, kalau ke Penang tu, kalau saya maintain kelajuan dalam 90 km/jam, minyak dalam RM40 plus-plus. Kalau saya bawa dalam 90, lepas tu saya bawa 110, 120, 140, minyak dalam 50 plus-plus. Tips yang kelima, minimumkan penggunaan kereta. Senang kata, anda parking je lah kereta tu. Pakai bila perlu je. Kalau anda nak ke tempat yang dekat-dekat, macam pergi kedai depan rumah tu, elakkan memandu kalau nak berjimat. Anda boleh naik motor ke, basikal ke. Kalau korang nak sihat sikit, korang jalan kaki. Memang berpeluh, tapi korang pun dapat sihat. Okey, itu saja 5 tips untuk jimat minyak kereta. Okey, ada Israr. Tips yang kelima tak boleh pakai. Anda jangan risau, saya ada satu lagi tips untuk anda. Okey, tips dia, guna or beli kereta yang memang jimat minyak. Seperti
Azia ke, apa Kia Picanto ke, Podo Beza ke, kereta yang saiznya kecil. Sekejap, apa? Korang nak besar dan jimat minyak? Sabar. Ada satu kereta ni, memang saya dia besar dan jimat minyak. Kereta apa? Anda boleh beli Honda City GM6, okey? Honda City ni memang jimat minyak. Bonet luas, apa lagi? Ada power. Bagi yang nak membeli kereta baru tu, anda kena fikirkan dulu jimat minyak ke kereta tu. Berapa pula kos untuk maintenance? Itu yang paling penting, okey? Okey guys, itu saja 5 tips untuk jimat minyak. Dan satu tips extra kalau anda nak gantikan yang tips nombor 5 tu tak dipakai. Kalau anda ada tips lain untuk jimat minyak, anda boleh komen dekat bawah. Komen pandangan korang apa, ada idea ke apa kan. Korang boleh share je dekat bawah, okey? Akhir kata guys, jangan lupa like, share, komen dan subscribe channel saya ni ya. Tekan je button subscribe kat bawah tu, okey? Jangan lupa. Kita jumpa di next video. Jumpa lagi dan jaga diri anda, okey? Assalamualaikum.